Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah kita sudah sampai ke bab 41 ya. daripada buku beri 2 minit dalam program tazkirah 5 minit. Jadi bab 41 ni tajuk dia sesuci bayi. Maksudnya tak ada dosa lah. Maksudnya kita semua ni tak ada dosa. Jadi sebelum kita ulas topik ini, saya tulis satu muka lebih je kat dalam buku beri 2 minit tetapi bila bercakap tu panjang sikitlah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kita mulakan dengan sedikit penceritaan lah. Karena saya ada pengalaman tinggal di Madinah tiga tahun ya, bekerja di bukan pergi untuk buat umrah dan haji ya, bekerja di sana sebagai profesor perakaunan di Universiti Taibah Madinah. Jadi universiti ni uh, universiti komprehensif Semua bidang ada. Medical ada. Semua ada. Dan uh, dalam department saya di bawah accounting ni, uh, Arab Saudi -nya ada satu dua je. Yang lain tu kebanyakannya daripada Mesir, daripada Jordan uh, dan saya lah daripada Malaysia. Uh, dan bidang apa ni dalam bidang perakaunan ni saya lah orang yang pertama di diambil ya dalam bidang lain ada tetapi dalam bidang perakaunan mereka nak cuba orang Malaysia sekali uh, dekan dia tu adalah bersifat terbuka sikit dia belajar di US dan dia nak department tu bercampur-campur lah antara berbagai, pelbagai bangsa dan dia orang ni di Arab Saudi ni uh, pada zaman saya lah dia bayar gaji ni dia okeylah gaji standard dia tu sama uh, tetapi dia ada kasta-kasta juga ya. Dia ada dia ada darjat-darjat dia. Alhamdulillah kasta orang Malaysia ni tinggi juga di mata orang Arab Saudi lah. Dan tahap yang paling tertinggi sekali bagi mereka yang berkelulusan daripada luar negara. itu dia akan dapat offer gaji yang lebih tinggi sikit daripada orang lain. Maksudnya luar negara ni maksudnya macam US ke UK ke Australia ke ha, dia orang ni dipandang tinggi di sana dan biasanya dia dia tak pedulilah rakyat mana tu yang mereka kalau mempunyai kelulusan ini insyaallah dia ada keistimewaan tetapi yang keduanya siapa pemegang pasport daripada negara-negara yang dia orang respect Malaysia tahap nombor dua. yang tiga nombor empat tu saya tak payah ceritalah. lah. dia orang anggap orang ni Patutnya kerja buruh je. Uh, macam tu. Ini pandangan dia orang lah. Dan saya bersyukur sangat lah. Kerana semasa pergi ke sana, uh, gaji banyak ni tetapi diberikan kenaikan uh, sebegitu uh, sebegitu rupa uh, berdasarkan pada pengalaman dan berdasarkan pasport yang saya pegang. Uh, Alhamdulillah. Baik. Jadi, semasa duduk di sana, uh, saya banyak menghabiskan masa dalam Masjid Nabawi. Uh, pergi solat lima waktu dalam Masjid Nabawi lah. Tapi, subuh pergi balik. Uh, kemudian pergi bekerja Zohor saya pastikan masuk dalam Masjid Nabawi balik kadang-kadang lewat sampai uh, sebab apa kelas habis pukul 12 15 minit perjalanan dan sebagainya toteng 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 uh, ada kadang-kadang masuk tu dah uh, salat apa ni dah dah dah, dah rakaat yang pertama tapi saya nak memastikan bahawa saya solat dalam Masjid Nabawi kerana inilah yang membezakan Masjid Nabawi dengan Syah Alam uh, sorry Madinah dengan Masjid uh, dengan, dengan Alam uh, Alam dia tak ada Masjid Nabawi jadi saya ambil peluang tersebut. Saya tak nak tinggal Masjid Nabawi sebaik mungkinlah pada masa tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan, puan jadi kita habiskan masa dalam Masjid Nabawi Nabawi itu daripada yang berterusanlah sebelum Asar satu family pergi sampai balik Isyak. Okey, habis Isyak, ah baliklah ke rumah kami di rumah kecil di Jabal Uhud. Jadi dalam masa yang panjang itu banyak pengisian yang kami buatlah. Contohnya saya enroll belajar Quran dengan Tok Syekh kat sana. Uh, di tiang-tiang dalam Masjid Nabawi itu yang sebenarnya macam sekolah. Uh, dia ada pengetua dia, ada mudir dia. Dan nak daftar di situ, uh, ada syarat-syarat dia. Jadi saya, Alhamdulillah, saya, Roza dan Sofia dapat belajar di sana. Tiap-tiap uh, petang. Sofia, anak saya dengan Amirul, dia belajar selepas asar sampai maghrib. Saya belajar daripada maghrib sampai isyak. Uh, jadi, itu pengalaman yang menarik. Lah. Dan uh, di samping uh, daripada belajar dengan Tok Syekh ni, saya sendiri pun belajar dengan ambil satu seorang student. Uh, student uh, Universiti Islam Madinah. Uh, yang belajar hadis. Uh, belajar juga Quran dengan dia. Uh, dan sambil-sambil tu, dia bacalah hadis untuk saya. Uh, ini, ini lain lah. Eh? Lain daripada tu. Sebab mengisi masa tadi. Dan saya memang nak belajar Quran lah. Nak sambung belajar Quran. Dan pada suatu hari, dia baca hadis kat saya. Ada 12 hadis yang menceritakan bagaimana Allah menganugerahkan mahligai di syurga. Panjanglah 1, 2, 3, 4 sampai 12. Yang ke-12 tu yang paling susah lah. Kan? Apa dia? Barang siapa yang membina apa ni membina masjid? Tak, dia bina masjid. Membina masjid itu banyak konteks ya. Itu tafsir lain. Ya? Membina masjid maka dia akan dianugerahkan mahligai di syurga. Wah, oh, saya baca tu kan. Ini yang paling susah ni. Dan pada masa itulah baru saya terfikir, ya Allah, patutlah orang kaya-kaya dekat Malaysia ya. Yang jutawan-jutawan ni ramai yang uh, dia bagi donation, bagi apa untuk membina masjid. Oh, macam tu ya. Ada orang yang saya tak nak sebut nama lah. Dia bina masjid, dia sedekahkan apa hadiahkan pahalanya kepada ibu dia. Maknanya dia hadiahkan pada ibu bapa dia mahligai di syurga lah tu. Ha, itu itu yang saya fikir Ya Allah Tapi mampu tak saya nak buat macam tu Saya nak lah buat yang susah-susah ni Memang uh, yang paling-paling susah tu Saya tercabar untuk untuk fikir Bolehkah aku buat macam ni Jadi tuan-tuan saya pun bertanya lah kepada wadid, ya, ni Guru saya ni Budak Somalia ni Masa tu Somalia adalah negara yang paling teruk lah Negara tak ada kerajaan Islam ramai Tetapi keadaan ter terbiarlah Saya pun kata pada dia Lik bila balik bila habis belajar nanti you nak kerja kat mana ni nak stay kat Madinah ke tak dia kata dia nak balik ke Somalia dia kata sebab apa orang Somalia memerlukan dia uh, dia orang yang apa ni uh, ada cita-cita lah you nak buat apa saya nak buat kalau boleh saya nak mengajar budak-budak ni nak mengajar orang-orang ni tentang Islam lah kat sana teruk dia kata eh kalau saya buat masjid untuk you you nak tak eh nak lah dia kata jadi kita bincang bermula daripada situ, daripada hadis yang dia baca, tergerak hati saya. Dan saya tersebut yang saya kata, saya nak buat masjid di Somalia. Nanti awak jagalah masjid tu. kita buatlah tempat-tempat belajar dan sebagainya. Cita-cita tinggi, duit tak ada. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, saya bersungguh lah. Saya bersungguh dalam hati saya. Saya nak buat satu masjid dalam hidup saya. Dan saya pun, saya ingat lagi pada malam malam tu hari Jumaat, saya pun masukkan dalam Facebook saya cerita-cerita saya tadi ada tak siapa-siapa yang nak membantu saya membina masjid di Somalia Ya Allah saya tengok duit masuk dalam akaun saya tu gedeg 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 dalam dalam tak sampai berapa jam ah 20000 lebih lah. dan saya ringkaskan cerita tuan-tuan dan puan-puan kita dapat collect 1.2 juta dalam masa berapa sebulan ke sebulan lebih gitu dan uh, inilah saat yang paling mencabar. Donasi orang nak jaga benda tu dan pula nak bina di Somalia. Saya di Madinah, duit di Malaysia Bank, Maybank Malaysia. tuan-tuan uh, dan puan-puan tak malam cerita dengan Allah ya Allah tolonglah ya Allah aku buat masjid ni untuk engkau ya Allah tolonglah permudahkan. Masya-Allah subhanallah saya saya dah cerita dalam buku Anadok Madinah kisah pembinaan masjid ini dalam masa 6 bulan masjid yang boleh memuatkan 1200 orang dengan ada kelengkapan-kelengkapannya telah terbina di Galkayu, Somalia. MasyaAllah. subhanallah. Sebab itu, ini, kesemua royalti buku ini disumbangkan untuk membina rumah anak yatim Baltu Jannah di Kedah. Tuan-tuan, kita dah apa ni tengah bina rumah anak yatim di Baitul Jannah di Kedah di Kodiang ya. Kita dah collect dah 700,000 lebih dan surau dah siap asrama tengah benar untuk uh, lelaki dan perempuan dan roza juga dia tak pernah nak nak dia dia selalu kata yang saya pun nak jugalah jadi dia tinggalkan tanda juga di royalty 100% diserahkan kepada manggan yang boleh kita buat inilah yang kami mampu terima kasih banyak-banyak kepada mereka ini kerana secara tidak automatik secara automatik tuan-tuan juga telah menyumbang kepada uh, sur apa ni rumah uh, anak yatim batu jannah di Kota baik. right Hari ini kita teruskan juga dengan tajuk 41 ya. Sesuci bayi. Yang sebenarnya semalam bab haji. Haji semalam tu kan emosi sikit kan. Dia memang semangat sikit. Bab hari ini, sesuci bayi ini yang sebenarnya ekoran daripada pergi haji ya. Nah, sebab tu 40, 41 ni dia berkait rapat. Tetapi saya tajukkan dia sesuci bayi kerana apabila berceramah di mana-mana pun saya pergi, saya akan bertanya kepada hadirin. Tuan-tuan. Tuan-tuan nak ke tak ada dosa? Nak tak tuan-tuan nanti kalau mati mati dalam keadaan uh, tak ada dosa langsung. Kalau orang tak ada dosa, insya-Allah ya, insya-Allah dengan rahmat Allah akan masuk syurga lah. Dan bukan masuk syurga saja, masuk syurga tanpa dihisap. Dia tak ada dosa. Jadi orang yang melekat dalam minda dia, dalam minda dia, dalam kepala otak kita ni, kita dah, dah ada dah satu stigma. Yang kita kata apa? Nabi, ya maksum mana boleh kita tak ada dosa. Ha itu yang ada dalam jiwa kita. Dan kalau kita tanya orang, pun, ada dosa tak?" Semua orang akan kata ada dosa. Logiklah sebab daripada kecil lagi kita telah diajar begitu. Tetapi saya mendunga, menggunakan pendekatan uh, reverse sikit ya. Yeah? Sebab apa? Contoh eh bila kita pergi haji, saya berjumpa dengan satu uh, apa ni? hadis ya. Yeah? Daripada hadis yang bernombor 1288. 1288. Imam Muslim. Dia kata apa? Dia catat apa? Ha, rekod dia. ya? Sesiapa yang mendatangi rumah ini menunaikan ibadat haji atau umrah tanpa merosakkannya dengan perbuatan dan perkataan kotor. Serta tidak membuat maksiat Maka dia kembali dalam keadaannya seperti baru lahir bersih daripada dosa. Bersih daripada dosa. Balik macam baru lahir. Apa dia? Sesuci bayi lah tu. Sesuci bayi, bayi lahir, tak ada dosa. Sampai dia akil balik. Inilah dia kenapa. Bila kita sebut macam gini, bukanlah kita kata manusia tak ada dosa. Tetapi atas sifat Allah itu maha pengasih, maha penyayang, maha pengampun. Dia bagi macam-macam. Engkau pergi menunaikan fardu haji, menunaikan umrah, jaga tingkah laku engkau, jaga perangai engkau. Balik sesuci bayi. Janji Allah. Jadi habis kalau tutup haji semua, mak-mak hajah -mak semua yang dah pergi haji dan apa ni uh, umrah, nak ke kita buat dosa lagi? Kita fikir macam ni, homo kita pergi. Ramai orang pergi homo 60, homo 50 lebih. Tinggal berapa tahun lagi nak hidup ni? Dah lah, cubalah jangan buat dosa. Tapi kita manusia biasa, memang buat dosa punya. Tetapi apakah yang boleh kita buat? istighfar, Minta ampun dengan Allah selalu Allah. Ampunkanlah dosa-dosa ku, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa ku. Dan Allah dah kata dah. Ini hadis ni pun saya biasa baca, biasa sebut lah. Allah SWT turun ke langit dunia pada satu per tiga hujung malam yang tersisa. Dan Allah bertanya kepada hambanya, Ya Allah, dia kata, ada tak orang yang nak nak bangun pada satu per tiga hujung malam yang tersisa, nak berdoa kepada aku, aku nak makbulkan doanya. Ada tak yang nak bertaubat, aku nak ampunkan dosanya. Ada tak yang nak meminta, aku nak bagi apa yang dia minta, tuan-tuan. Apa tu Allah tanya kita, kau nak minta ampun, aku, aku kau nak bertaubat, aku nak ampunkan. Itulah maksudnya yang kita katakan sesuci bayi. Sentiasa minta ampun dengan Allah. Minta ampun sungguh-sungguh ni. Engkau jahat macam mana pun masa muda dulu. Banyak dosa sekalipun. Bila kita minta ampun dengan Allah. Taubat nasuhah. InsyaAllah. Tapi, tapi ada juga orang kata. Rasul, apa ni. Prof. Itu dosa dengan Tuhan. Dosa dengan manusia. Dosa dengan manusia pun sama je. Memanglah kata kalau dosa dengan manusia. Kita kena minta maaf dengan dia. Minta ampun dengan dia. Tapi kalau dia dah mati apa nak buat? Takkan Islam tak ada cara penyelesaian. Ha, jadi yang tu kita ulas semula. Sebab apa? Memang ada dia punya cara dan kaedahnya yang perlu kita fikir. Tapi kita sendiri hati kita sentiasa maafkan orang. Sentiasa, sentiasa. Janganlah kita kata, "Ah kau siap esok aku tuntut dekat pada masya." Allah bagi saya ruginya nak tuntut di padang masya. Buang masa. Di padang masya kita nak masuk syurga tanpa dihisap tak payah tunggu-tunggu oranglah nak tuntut macam-macam tu. Ini kerana perasaan marah kita, perasaan ya Allah kita tak salah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, saya lupa nak beritahu kita juga bersama dengan Masjid Al-Iman ya, Kemensah karya dia pun bersama kita daripada semalam hari ini di apa ni Facebook dia pun di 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 di, di apa ni di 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 program kita ini pun boleh disiarkan bersama. Dan hari ini hadiah ditaja oleh Masjid Al-Iman Kemensah Heights. dia punya dia punya AJK dia baik. Saya kata nak masuk-masuk lah. Tak ada apa pun. Tapi dia kata, Prof boleh tak saya nak, kami nak taja? Boleh. Hari ni satu ya. Kita akan bagi buku yang semalam juga. Hadiah buat suami. Uh, tulisan Puan Rosa. Buku ni okey. Uh, puan-puan baca dulu. Kemudian barulah hadiahkan pada suami. Dia kena macam tu. Pasal suami ni malas baca. Tuan-tuan dan puan-puan. Rukiah Abdul Rahman. Kontak saya ya. 4444019315444. Kontak pagi ni kalau kalau lepas ni kontak terus insyaallah kami post dalam pukul 8 nanti insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan kita semua sesuci bayi insyaallah dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah. Assalamualaikum.